apa tuh? Deko. So hari ni McD sponsor Afia dengan Afa. Okay, thank you. Thank you McD team. Siapa nak buat birthday boleh contact dia orang, okay? Thank you Lulalem. Tengok Afia buat slide cepat. Boy. Boy. Amboi, seronok. Dah ada baju Amir. Tak apa. Pasok. Ni ah. Ha. Cikgu. Ha, selamat datang. Masih ada. Water park. Ha, tu dia. Mana tu baby shark ibu?